Lailatul Qadar ni tuan-tuan kata ulama dia tak boleh tunggu, dia kena cari. Lailatul Qadar perlu dicari, dia tak boleh ditunggu dan dinanti. Sebab itu memburu satu malam namanya Lailatul Qadar memerlukan kepada malam-malam yang sebelumnya. Kalau tidak ada malam yang sebelumnya, tak akan dapat Lailatul Qadar. Ia bagaikan atlet 100 meter yang telah berlari beratus-ratus kilometer dalam tempoh beribu-ribu jam sebagai persiapan untuk menghadapi hari perlombaan yang hanya mengambil masa tak sampai 1 minit untuk jarak 100 meter. Hussein Bolt 100 meter mencatatkan 9.58 saat. Tapi adakah hari itu dia baru berlari? No, dia dah berlari beratus-ratus hari sebelum itu. Beribu-ribu jam sebelum itu. Sebab itu nak mendapat kalau Dato' bukan malam ni baru tersengih-sengih macam Dato' Kada Dia dah mula dua tiga hari yang lepas. Tapi apa yang penting, kena cari. Il tamisuha, kata Nabi. Carilah. Il tamisuha fil ashril awakhir. Carilah dia pada 10 akhir Ramadan. Lailatul Qadri min tasiatin tabqa wa fi sabiatin tabqa wa fi khamisatin tabqa. Engkau carilah malam Lailatul Qadar ni 10 malam terakhir pada 9, 7 ataupun 5 malam yang balance kata Nabi. Hadis riwayat Al-Bukhari. Sehingga kan kata Ibn Omar, Nabi pernah sebut, Mankana mutahariyaha. Siapa yang mencari-cari Lailatul Qadar, Faya taharraha fi Lailatul Sab'i wa inshirin. Kalau nak cari carilah pada malam 27 hadis riwayat Imam Ahmad. Garis bawahkan perkataan mencari. Garis bawahkan perkataan memburu. Sebab itu Lailatul Qadar tak boleh dinanti, perlu diburu. Sebab itu asalnya ada orang tanya, kenapa kalau kenapa buat rahsia-rahsia dengan rahsia, ustaz, susahlah kami banyak kerja lain. Nak teka-teka ni kami tak daya. Boleh terangkan je nak terus bila berlaku. Kenapa nabi tu Allah tak terangkan terus bila berlaku kan senang? Bila nak berteka-teki ni Ustaz, kami tak sempat. Kami banyak kerja nak mikir, nak berteka-teki ni orang pencen lah cari-cari selesai puzzle apa semua. Kami tak dan. Kenapa tak boleh terangkan saja bila? Dia asalnya memang Nabi nak beritahu dah bila. Asalnya Nabi nak beritahu dah. Kata Ubadah bin Samid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي Wa ala alihi wa sahbihi wa salim Subhanal malikil kudus Allahumma inna na'udhu biridaka min sakhatika Wa bimu'afatika min ukubatika Wa na'udhu bika minka la nuhsi an alaika anta kama asnaita ala nafsik Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu'anna Terima kasih yang berusaha Tuan Pengacara Majlis yang saya hormati Tuan Pengurusi, para pegawai dan ahli-ahli jawatan kuasa Surau Abdul Rahman Auf Tijani, UK Selanjutnya tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib, para pemburu Lailatul Qadar Para puasawan, muslimin muslimat, hadirin hadirat Moga sekaliannya sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah Saya dahului dengan penyataan tahmin kesyukuran atas pertemuan pada petang ini dan seterusnya dapat kita saling bertatap muka dalam program iftar. Alhamdulillah hari ini kalau tak salah kiraannya kita berada pada 20 Ramadan. Ramadan sudah hampirlah genap. Mari mengaji Al-Quran di singkap, bacalah makna baiki sikap, lanjutkan nanti dengan itikaf Insya-Allah pada malam ini kita akan memasukilah pusingan yang sangat mustahak di dalam bulan Ramadan iaitu malam ke-21. Malam ini Ramadan selikur janganlah kita tidur berdengkur. Jalani ibadah dengan teratur sebagai tanda hamba bersyukur. Malam 21 bakal bertandang. Semua yang beriman kini diundang. Bacalah zikir, Al-Quran berkumandang. Lailatul Qadar mari dihadam. Lailatul Qadar ada cirinya. Bumi pun senyap tiada anginnya Haiwan tumbuhan bisu suaranya Seakan berhenti semua geraknya Sungguh beruntung mereka yang dapat Mendapat kunia berlipat-lipat Kepada Allah makin mendekat Itulah buah amal yang berkat Apabila kita berada dalam 10 Ramadan yang terakhir hmm. Maka Baga Tuan Putih and the game begin lah Maka bermulalah pencarian kita yang sangat mustahak sebab itulah Ramadan ini diberikan kepada dibahagikan kepada tiga fasa, 10 Ramadan pertama, 10 Ramadan kedua, 10 Ramadan yang ketiga. Dan kita dah pun memasuki fasa yang ketiga. Kalau umpama perlawanan bola sepak, kita ni dah masuk finali. Dan dalam adat mana-mana pertandingan sukan, kalau finali ni memang tak banyak pasukan yang layak masuk. Kalau dalam bola sepak misalnya World Cup Sepuluh Ramadan pertama tu kita panggil pusingan qualifying. Kalau pusingan kelayakan memang ramai orang datang. Sebab itu kalau kita imbas balik sepuluh Ramadan pertama, masjid surau sengit sebelah semua. Penuh orang. Penuh orang. Kita pun tak tahu datang pada mana. Orang ke malaikat ke jin ke kita pun tak tahu. Penuh sangat. Apa sebab ramai? Kerana pusingan kelayakan. Kalau dalam World Cup, masa pusingan kelayakan, 210 pasukan dari 6 konfederasi berlawan sesama sendiri Negara-negara yang masuk pun ada yang kita tak kenal pun ada Benin misalnya, Benin kita tak tahu mana Benin Komoros, Djibouti, Guinea Bissau, Guyana, Republik Kriz Nak nyebut pun susah Suriname, Togo, Republik Cote de Bonne Termasuklah Malaysia, Malaysia ni orang kenal lah Pusingan kelayakan Nak pilih 32 pasukan saja yang terbaik Sebab itu pusingan kelayakan Kalau ramai orang tak pelik Masuk 10 Ramadan kedua Itu kita panggil semi final 10 Ramadan kedua Kita tengok masjid dan surau Dari segi soft-soft sembayang ini Telah mengalami kemajuan yang pesat Kemajuan yang bagaimana Soft makin maju ke depan Dah banyak ruang di belakang apa sebab tak ramai? Nama pun semi final. Daripada 32 pasukan, 4 pasukan terbaik saja yang layak masuk semi final. Tetapi memasuki 10 orang bandar akhir itu kita panggil grand finale. Bila grand finale tuan-tuan daripada 210 pasukan potong jadi 32, 32 tinggal 4, 4 tinggal 2 pasukan saja. The creamiest among the creamiest yang memasuki finale sebab itu 10 Ramadan akhir Antara surau dengan jalan Ta, Mana ramai orang 10 Ramadan terakhir Antara surau dengan highway Mana ramai orang 10 Ramadan akhir Antara surau dengan Padang MPK Kuantan Mana ramai orang Kenapa tak ramai Sebab yang terpilih saja Maka kita bersyukurlah Kadrat ilahi dapat jumpa Berkumpul, beribadah Memberi fokus pada 10 Ramadan terakhir kalau kita teliti sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia akan lipat gandakan dia punya ibadat pada 10 akhir. Kata Aisyah radhiyallahu anha, "Kana Rasulullah yajtahidu fi ashr al-awakhir, man lam yajtahidu fi ghairihi." Hadis Muslim. Adalah bagi dia Nabi akan double dia punya speed bila 10 Ramadan yang terakhir. Dalam hadis yang lain disebutkan Nabi sudah mula tumpu ibadat 100 Kana Nabi iza dakhal al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha Nabi kalau masuk 10 terakhir sebegini, dia akan ketatkan ikatan kain pelekatnya. Kalau bahasa mudah kita, kain pelekat tu diikatkan seketat-ketatnya sebagai simbol Nabi sudah tidak menggilirkan lagi isteri-isterinya pada 10 Ramadan akhir. Maknanya tak ada Hanimun lagi dah 10 Ramadan akhir Nabi hanya duduk di surau di masjid saja. Wa ahya Dia menghidupkan malam-malamnya. Wa ayqadha ahlahu. Dan dikejutkan pasangan atau isterinya tiap-tiap malam untuk bangun sekia mulai. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Jadi kita pun kena ambil yang tiba inilah. Fokus ibadat sungguh-sungguh. Kalau mampulah. Kalau tak mampu tak ada masalah. Sebab saya percaya memang tak mampu nak buat. Nak mengetatkan ikat pinggang ni susah sikit lah. Kita muda-muda semua ni payah sikit. Ikat ketat pinggang, tak campur, duduk, tidur, masjid, surau. Memerlukan kepada pengorbanan. Sebab itu, orang terpilih saja boleh memenuhkan Ramadan yang penghujung ni dengan pelbagai amal ibadat. Soalannya, kenapa Nabi double dia punya speed? Jawapannya, pertama kerana adanya Lailatul Qadar. Walaupun ada yang pendapat yang popular mengatakan Lailatul Qadar itu berlaku pada 27 Ramadan, tetapi barang perlu diingat terdapat banyak dalil-dalil yang kuat mengatakan bahawa Ramadan juga Lailatul Qadar juga berkemungkinan berlaku malam ini, 21 Ramadan dan itu tak dapat dinafikan dalil-dalilnya banyak. Ada satu riwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Nabi pernah sahabat pernah bercerita I'takafa Rasulullah asyral awwal min Ramadan wa'takafna ma'hum. Ma Nabi satu ketika di i'tikaf 10 hari pertama bulan Ramadan. Macam hari inilah dia dia start malam 21 dia start i'tikaf. Dan kami pun join sekali i'tikaf dengan Nabi. Fa'atahu Jibril faqala innal ladzi tatlubu amamak. Tiba-tiba datang Jibril dia beritahu ya Rasul apa yang ente cari sebenarnya sudah ada di depan mata. Jibril bagi tahu pada Nabi. Fa'takafal ashrul awsat. Fa'takafna ma'ahu fa'atahu Jibril faqal. Inna lazi tatlubu amamak. Dan kami itikaf lagi pada 10 Ramadan pertengahan Pada 10 Ramadan malanya Start 10 ni ambil yang tengah pula Kami itikaf lagi bersama Nabi Datang lagi Jibril cakap ayat yang sama dia boleh kata apa yang kau cari sedang berada di depan mata. Faqama nabi khatiban sabihatan 20 min Ramadan. Maka Nabi pun tiba-tiba telah menyampaikan satu ucapan kepada kami pada hari yang ke-20 Ramadan. Hari inilah waktu siangnya. Man kana i'takafa amman nabi falyarji fa inni uritu lailatal qadri wa inni nusituha wa innaha fil ashr al-awakhir fi witri wa inni ra'aitu ka'anni asjudu fi tini wa ma'in maka nabi pun kata siapa yang itikaf bersama aku maka baliklah itikaf dan baliklah kerana sesungguhnya aku telah diperlihatkan lailatul qadar dan aku dilupakan pula bagaimanakah keadaannya lailatul qadar itu memang terjadi pada 10 hari terakhir pada malam ganjilnya dan aku sudah nampak diri aku bersujud di atas tanah dan juga air Wa kana saqfu al masjid jaridan nakhl wa manara fi samai syai'a faja'at qaza'atun fa umtirna fa umtirna itu yang mustahaknya dan ketika itu atap masjid Nabi dibuat daripada pelepah daun kurma dan kami tidak melihat sesuatu pun di langit kecuali tiba-tiba muncul awan yang menurunkan hujan lama tak hujan tiba-tiba hujan fa sallabinal nabi Hatta raaitu athartin wal ma'a ala jabhatin Rasulillah dan kami ketika itu nampak Nabi semaya sehingga ternampak bekas tanah dan juga air pada dai Nabi sebagai bukti yang Nabi mimpi sebelum itu. Hadis panjanglah riwayat Bukhari Muslim. Kata Imam Syafi'i hadis ini adalah riwayat yang paling sahih sekali. Bahawa tidak mustahil Laitu Qadar itu berlaku pada 21 Ramadhan Jadi tuan-tuan janganlah Buat cara orang lain Dia 21 amal 22 malas aku 23 amal balik 24 tak boleh main lompat-lompat begitu -lompat Tiap-tiap malam lah konsisten Sebab kita dah dengar hadisnya 21 Laitu Qadar itu ada 21 Maka malam ni kita double kita punya speed Lailatul Qadar ni apa benda Lailatul Qadar? Lailatul Qadar ni kata ulama dia ada tiga pengertian. Pertama sekali mulia ataupun bernilai. Kenapa dia mulia? Kerana pada malam ini diturunkan Al-Quran. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Aku turunkan Quran ni pada malam Lailatul Qadar. Dalam surah Al-Qadar ayat 1 sampai 5 Allah Ta'ala detailkan dia punya kemuliaan. Pertama, khairun min alf syahr pada malam Lailatul Qadar ibadat yang kita buat pahalanya bersamaan 83 tahun 4 bulan nanti saya akan terangkan yang kedua kemuliaannya tanazzalul malaikah pada malam Lailatul Qadar malaikat turun ke bumi mengucapkan salam yang ketiga kemuliaannya salamun hiya hatta matla'il fajr malam itu sejahtera sampai pagi Timbul pertanyaan Apa sebab turunnya surah Al-Qadar ayat 1 sampai 5 Apa sebab nuzul dia Dalam tafsir Qurtubi kata Wahab bin Munabbih Satu ketika Jibril AS Dia cerita kepada Nabi tentang kisah seorang pemuda Bani Israel Zaman Bani Israel dulu ada satu pemuda nama Syamsun Syamsun Al-Ghazi Syamsun tu nama dia Al-Ghazi tu Ghazi tu Gaza Dia asal daripada Gaza Di Palestin sekarang Syamsun Al-Ghazi ni Dia ni seorang yang hebat Dalam eskatologi Kristian Orang putih panggil dia ni Samson Tuan-tuan pernah dengar cerita Samson and Delilah Samson and Delilah One of the important biblical character Satu watak penting dalam Kristian Samson and Delilah Samson ni kan dia gagah, rambut dia panjang. Dia dia selagi rambut dia tak potong lagi tu dia gagah. Itu Samson tu Syamsun dalam dalam eskatologi Islam, Jibril cerita Samson Al-Ghazi, Syamsun Al-Ghazi ni. Gagah orangnya. Dia dulu arwah Benjamin S, dia budak-budak muda tak kenal lah. Benjamin S eh, ni pelakon komedi Indonesia. Dia pernah buat cerita Samson tapi Samson Betawi. Oh, sedap cerita dia. Samson Betawi. Kalau Samson and Delilah kuat pada rambut, Samson Betawi dia kuat kerana bulu ketiak dia. Atau panjang cerita dia. Nama punya MF memang cerita dia uara begitu lah. Tapi memang Samson Al-Ghazi ni gagah, dia berperang dengan musuh-musuh dia hanya bersenjatakan janggut unta saja. Jadi musuh-musuh dia fikir macam mana nak nak mati nak bunuh dia ni akhirnya mereka pujuk isteri kepada Samson yang nama Delilah tadi lah pujuk-pujuk bagi upah bagi apa bagi projek suruh bunuh jadi dia pun setuju bunuh caranya asalnya dia ikat Samson tu dengan tali Samson ni bila ikat dengan tali dia relax je dia bangun tidur dia mengliat putus tali rantai besi putus punyalah gagahnya tiba ada satu orang Ya, bomoh lah pawang Bani Israel tu beritahu Enti punya suami ni gagah Jadi dia gagahnya pada rambut Awak kerat rambut dia nanti dia kalah Jadi isteri dia pun esok kerat rambut suami dia Bila dah kerat barulah dia jadi lemah Kalah ikat kaki ikat tangan Hari siangnya datang musuh dia tangkap Samson yang dah diikat ni dia bawa, dihukum, dia dihukum teruk, dia kerat telinga, lidah bibir, kaki kena potong dia hinakan betul, sehingga matanya dicongkil dalam keadaan terseksa begitu, Samson Al-Razi berdoa kepada Allah, ni cerita, Jibril cerita ni berdoa kepada Allah supaya hancur kalah musuh dan dia berjanji kalau dia dipulihkan kembali, dia akan berbakti kepada Allah selama 83 tahun 4 bulan, selama 1000 bulan dia berjanji akan berjihad selama seribu bulan Jadi Bila Jibril cerita pada Nabi kisah ini Nabi pun cerita pada sahabat Dia jadi hadis mursal lah Cerita pada sahabat Kata Mujahid Anna Rasulullah Izzakara rajulan min bani Israel Labisa silah Fi sabilillah alfa syahrin Fa'ajibal muslimun min zalika Nabi pun cerita kepada sahabat Jibril story pada saya satu orang lelaki laki nama Samson Al-Ghazi gagah perkasa bla bla bla. Akhirnya dia dipulihkan kembali dan dia beribadat jihad selama seribu tahun. Selama seribu bulan. Jadi bila Nabi cerita begitu, sahabat semua jadi sedih. Mereka pun kata kepada Nabi Ya Rasulullah. Untungnya lelaki itu dapat ibadat selama seribu bulan lagi kita tak merasa nak ibadat sebegitu. Sahabat semua sedih. Tiba-tiba kata Nabi, fa anzalallah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Turun surah al-qadar allati labisa fi hadzalika ar-rajul silah fi sabilillah al -fashahrin. Lantas Allah turunkan surah ini memberitahu kalau siapa jumpa malam Lailatul Qadar maka malam itu menyamai jihad Bani Israel yakni seribu bulan. Ini hadis dikeluarkan oleh Ibnu Munzir, Ibnu Abi Hatim dan juga Al Baihaqi di dalam Sunannya. Jadi ini puncanya cerita Lailatul Qadar. Lailatul Qadar turun untuk menghiburkan kita. Kenapa dihiburkan? Kerana umat Nabi ini bersedih tak dapat challenge Samsun Al-Ghazi, Samson and Delilah yang berjaya ibadah ekstra seribu bulan. Apa sebab kita sedih? Kerana umur kita tak mungkin dapat sepanjang itu. Umur kita ni, dia nisbah umur umat, mesti ikut umur Nabi masing-masing. Nabi Adam, umur umat dia sama macam dia lebih kurang. Nabi Idris, umur umat dia sama macam dia lebih kurang. Umur Nabi Adam seribu tahun. Jadi umat dia lebih kurang itu lah. Range-nya seribu tahun. Nabi Idris, 865 tahun. Nabi Nuh 950 950 tahun. Nabi Hud 464 tahun. Nabi Ibrahim Clone 200 tahun. Nabi Ismail 137 tahun. Nabi Ishaq 180 tahun. Nabi Yaqub 137 tahun. Nabi Yusuf 110 tahun. Nabi Ayub 93 tahun. Nabi Musa 120 tahun. Nabi Harun 122 tahun. Nabi Daud 100 tahun. Nabi Isa Al-Masih 33 tahun di bumi and still counting sampai sekarang. Dan Nabi kita 63 tahun. Sebab itu average umat kita, umat Nabi kita ni. Nabi dah sebut. Akmaru umati ma baina sitin ila sabain. Wa aqalluhum zalika. Average umat aku berkisar antara 60 sampai 70 saja Dan sedikit saja yang boleh lebih daripada itu. Hadis riwayat termizi. Memang sekarang ada umat Nabi yang mencecap usia super centenarian. Maksudnya hidup sampai 110 tahun. Dan ada ramai juga yang semi super centenarian. Hidup sampai 105 tahun. Tapi tak ramai. Wa aqalluhum may zalika. Sedikit sangat umat aku akan sampai umur begitu. Bahkan zaman sekarang menurut kajian sains mustahil manusia boleh menjangkau usia lebih 155 tahun. Paling tinggi pun usia kita ni jogging hari-hari lah ni. Tak makan nasi, tak minum teh tarik. Paling tinggi 125 tahun. Batas akhir umur manusia. 125 pun tuan-tuan panjang sangat dah tu. Orang keliling kita mati ramai dah. Wasap geruk pun kita dah tak ada dah Whatsapp geruk. Kita dah, tak kita seorang yang lain. Semua meninggal dah. Tak ada dah. Sebab itu life expectancy di Malaysia lelaki berapa tahun? 73.2 tahun saja. Perempuan berapa tahun? Life expectancy 77.6 tahun. Maknanya total life expectancy di Malaysia 75.3 tahun sahaja. Kita dulu dalam ranking ke-71 dalam world life expectancy. Maknanya 75.3 tahun ini umur manusia yang normal. Saya tak nafi ada orang umur 80. Tapi 80 ni tuan-tuan banyak baring berdiri dah. Dia dah tak macam orang biasa. Dia akan menyebabkan orang keliling dia terpaksa jaga dia lah. Takut orang nak pergi holiday dah tak boleh. mati dah juga 80. Ini contoh saja bukan mengina yang umur 80 dah. Dia dah tak dia tak sebab Nabi sebut umat aku mesti ini je. Umat aku tu maksudnya umur manusia lah. Lepas pada tu kalau umur dia panjang dia dah tak macam orang lah. Dia dia jadi baby balik kita kena jaga. Itu sebab doa kepada Allah jangan panjang sangat umur. Boleh, panjang umur kalau ada orang nak jaga kita lah Kalau tak ada orang jaga, tuan-tuan doa je lah Matilah cepat, ya Allah Kalau boleh, mati segera lah tak, Jangan sakit lama sampai Main najis sendiri yang susah, tuan-tuan Kita susah, kita doa pada Allah Ya Allah, mudahkanlah aku mati Kalau boleh mati, mesti tidur weh. Bayangkan orang lain menggelupur, mati sakit Dia boleh tidur, boleh mati punyalah tak sakit mati dia tu. Dia boleh tidur je mati. Orang lain putus nyawa. Oh, oh, oh. Kan dalam drama kita tengok. Oh, oh, oh. orang jahat nak mati kan susah. Dia boleh tidur mati. Kena doa lah ya. Sebab itu Allah Ta'ala dia maha mengetahui. Umat, umur umat Muhammad ni takkan panjang. Campur pula kita punya ibadat tak banyak tuan-tuan. Kita ibadat tak banyak. Sehari kita semayang 17 rakaat saja. Kalau 2 minit per rakaat Darab 17 rakaat Baru 34 minit Maknanya sehari 1440 minit sehari Allah Ta'ala bagi Kita sembah dia 34 minit je satu hari Seminggu ada 7 hari Sehari kita semayang 34 minit Jadi dalam seminggu tu 238 minit je kita semayang Sebulan ada 4 minggu Maka 238 minit seminggu Darab 4 minggu Baru bersamaan 952 minit sebulan Maknanya dalam setahun 952 minit dalam sebulan kita semayang darab 12 bersamaan 11424 minit. Tukar kepada mod jam, maknanya 190.4 jam setahun kita dirikan semayang. Tukar kepada mod hari, kita hanya solat dalam setahun 7.93 hari saja setahun. Tak sampai 8 hari kita sembah Allah. Andai kalau umur kita 60 tahun, tolaklah 10 tahun. Wah, wah. 50 lah. Maka 190.4 jam yang kita solat dalam setahun darab 50 persamaan 9520 jam. Dan 9520 jam itu hanyalah bersamaan 396.7 hari saja. Ertinya umur kita 50 tahun, kita sembah Allah tak sampai setahun. Umur 50 setahun saja sembah Allah. Tu tak campur lagi kita habiskan masa kita untuk benda-benda yang tak berkaitan dengan ibadat. Menurut kajian, manusia kalau dari kecil sampai umur 75 tahun, dia habiskan masa selama 26 tahun untuk tidur saja. Nisbah 8 jam setiap hari untuk tidur campur-campur-campur 26 tahun. Itu yang tidur yang waktu tidur belum masa tidur masa dengar ceramah dan sebagainya. Itu tak tak campur lagi. Tidur dalam kereta driver sebelah dia naik 10 minit terus tidur sampai Kuantan tidur. Tak campur tidur itu Kita 26 tahun kerja tidur saja Dan kita menggunakan masa 8 tahun 4 bulan Untuk menonton TV saja Dengan nisbah menonton TV 2.8 jam sehari Dan juga kita habiskan masa 3 tahun untuk tengok telefon saja Nisbah kita 32 jam sebulan kita online Kita habiskan masa 4 tahun 6 bulan untuk makan dan minum saja Nisbah 67 minit sehari untuk makan kita mengambilkan masa 235 hari untuk beratur. Dia adalah orang dah susunkan. Berapa banyak masa kita rugi, kita buang. Jadi adakah tak terlio bila kita mendengar Nabi menyebut siapa yang jumpa momen Lailatul Qadar, dia punya pusingan bonus sama pahala ibadah seribu bulan. Kalau tak terlio juga, something wrong somewhere. Sebab umur kita tak panjang. Kalau umur panjang, okeylah macam Nabi Adam sampai seribu tahun. Umur pendek, dalam umur pendek, umur yang ada tu pula tak dapat nak disanakan ibadat 100%. Lagilah kita kena kejar Lailatul Qadar ini. Jadi itu kemuliaan pertama. Kemuliaan kedua kata ulama Lailatul Qadar ini Lailatul Qadar itu dipanggil malam penentuan atau malam ketentuan the night of decree. Kerana pada malam Lailatul Qadar Allah akan serahkan empat daftar urusan pentadbiran alam kepada malaikat. Pertama daftar rahmat dan juga azab diturunkan kepada Jibril pada malam Lailatul Qadar. Yang kedua rekod senarai tumbuh-tumbuhan dan rezeki sepanjang tahun. Ini diserahkan kepada Mikail. Yang ketiga rekod daftar hujan, angin dan bencana diberikan kepada Israfil pada malam Lailatul Qadar. Dan yang keempat rekod ajal dari Ramadan ke Ramadan yang akan datang. Yang ini direkodkan Allah dalam surah Ad-Dukhan Ayat yang keempat fiha yufraku kullu amrin hakim pada malam Lailatul Qadar dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara yang mengandungi hikmah dan yang akan berlaku. Jadi kita pada malam Lailatul Qadar kita doa kepada Allah, moga-moga takdir kita boleh adjustkan. Maksudnya begini, memang dah ditentukan kematian kita, tetapi dengan datangnya Lailatul Qadar kita boleh doa kepada Allah Supaya daftar ajal kita Dibuatkan sikit perubahan Mungkin Tuhan takdirkan kita meninggal Aksiden misalnya Dah ditentukan Meninggal aksiden Kita berdoa Ya Allah Mati kaku Sunul khatimah Cara baik Cara yang Kita doa kepada Allah Mati tengah semayang misalnya. Kita ajar minta lah Ubah sikit Mati tengah semayang Allah boleh luluskan Sebab malam tu malam penentuan takdir Kita Sepatutnya mati Bawa kereta misalnya. Tapi kita doa mati tengah ibadat Di Mekah misalnya Mati tengah genteng tasbih depan Kaabah oh, no, Itu kan special mati begitu Genteng tasbih Ingat dulu ada orang meninggal Musim Maji Dia dapat meninggal tengah iktikaf dalam Masjidil Haram Meninggal pula ditimpa oleh kerin Oh itu jackpot tu tuan-tuan Meninggal tu, tu. mati ditimpa ni Mati Husnul khatimah Mati ditimpa sesuatu tak kira lah Buah durian ke buah kelapa ke Tayar LRT ke apa juga Asal mati ditimpa sesuatu Itu orang baik Huznul Khatimah Dahlah ditimpa dia panggil Sahibul Hadmi Antara yang mati baik Yang arwah tu dapat Dahlah ditimpa keren Dalam Masjidil Haram Mati pula di Mekah Mati pula dalam Masjidil Haram Mati pula tengah iktikaf Iktikah tu pula tengah baca Quran. Berapa oh, banyak nikmat dia dapat. Masa tu jemaah Malaysia Berbelas ribu ada dekat Masjidil Haram di Mekah. Tapi tak semua orang tengah iktikah. Ramai orang tengah macam kedai syarkiah lah, macam tarik, tarik lah itu ini. Macam abaya begini. Orang tak semua orang duduk dalam masjid sebab masa tu bukan waktu semayang. Kita pun kalau bukan waktu semayang, kita tak intikah tuan-tuan. Kita minum kopi lah jawabnya. Tapi takdir dia dapat Mungkin dia doa lah Kalau ikut mustahil Boleh dapat pakej begitu Meninggal dalam masjid tengah intikah Musim haji ditimpa sesuatu Mustahil, payah nak dapat Tapi arwah tu dapat, maknanya special sangat Lepas kejadian tu Beramai jemaah masuk masjid cari keren Tak dapat lah Mana keren nampak macam nak jatuh Tak adalah dia dah ambil tindakan lah. dah, Kontraktor tu habis dia tukar habis Bank Laden dia tak dapat lah Tukar orang lain Itu rezeki kita lah Dapat meninggal tengah semayang ke sujud Wah ni rezeki semua Jadi doa lah pada malam tu Kadar minta takdir yang bagus-bagus Tuan-tuan jangan rasa takdir Yang nikah seorang lagi Dia kerja Saya takdir ni nikah Saya takdir nikah seorang lagi Banyak takdir lain lah Kita boleh minta Banyak takdir lain Kita boleh minta itu yang kedua, masuk dari Tukada. Yang ketiga dari Tukada ni malam sempit. Apa makna sempit? Sempit kerana pada malam dari Tukada, seluruh bumi ini sesak sempit dengan kedatangan malaikat. Innal malaikata tilka laylata fil ardi aksaru min adadil hasar. Nabi cerita pada malam Lailatul Qadar, malaikat yang turun ke bumi ini jumlahnya lebih banyak daripada bilangan batu kerikil di jalan. Ini hadis riwayat Imam Ahmad. Batu kerikil ni banyak lah. Dekat taman kita ni pun banyak batu kerikil kecil-kecil. Pebble wash macam-macam. Jumlah malaikat lebih banyak daripada itu. Kenapa mereka datang berbondong-bondong? Mereka datang mendoakan kita. Tanah zalul malaikat waruh fiha biizni rabbim min kuli amma. Mereka datang mendoakan kita. Soalannya, why? Kenapa mereka ramai-ramai nak mendoakan kita? Disebutkan bahawa malaikat dia semangat nak menolongkan kita kerana mereka malu dengan kita. Apa sebab mereka malu? Tuan-tuan ingat tak? Semasa Allah cipta Nabi Adam, siapa yang protes penciptaan kita? Malaikat. Dia underestimate kita. Dia petikaikan kewujudan kita. Ketika Allah Taala menyebut aiz qala rabbuka malaikati inni ja'ilun fil <Sess> ardil khalifah. <Sess> <Sess> Ingatlah ketika Allah bercerita kepada malaikat Aku nak buatkan satu khalifah di muka bumi Iaitu manusia Apa jawapan daripada malaikat? Qalu Ataj'alu fiha man fiha wa yusfiku dima Wahai Tuhan Adakah Tuhan nak jadikan satu makhluk? Yang makhluk ni sebenarnya menyusahkan orang Bukan menyusahkan orang Menyusahkan kita semua mereka ni kerjanya wahai Tuhan yub fiha dia buat rosak je bumi ni esok. Pencemaran Pencemaranlah macam-macam. Wa yusbiku perang siang malam. Beraduh sama-sama. Tak payah ciptalah buang masa buang karen saja. Nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak. Biar kami je jaga bumi. Kami ni malaikat yang baik-baik. Kami kerja tasbih je. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kami berzikir je. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa nuqaddisu disulak dan kami sentiasa mensucikan kau wahai Tuhan. Tak payah cipta manusia lah biar kami jaga bumi lah. Dah garanti tak ada rasuah projek apa semua. Kami nafsu tak ada. Manusia ni macam-macam kehendak wahai Tuhan. Apa jawapan Allah? Ini a'lamu ma la ta'lamu. eh, aku lagi tahu. Demo tak tahu gapo satu. Surah Al-Baqarah ayat 30. Jadi malaikat dia pernah protes kita dulu. Tiba-tiba dia tengok masuk Ramadan, orang yang selama ni dia petikaikan penciptaan jadi manusia yang hebat kuat ibadat. Malaikat tengok, "Ush, mamat ni hebat." Rupanya masuk bulan Ramadan, tahap ibadatnya luar biasa. Terawih walaupun buat lapan Tetap buat jugalah Walaupun dia ni pemalas Tapi dia datang Bagus dia ni Aku kagum. Baca Quran walaupun merangkak. Khatam pula. Hebat. Hebat. Walaupun monten juga. Tapi khatam. Hebat. Hebat. Jadi dia jadi malu kan kita. Ha, itu dia datang. Ha, ha itu yang dia jadi malu tu. Dia kata eh hebat suruh lah manusia ni. Pemalas-pemalas dia khatam juga lah. Hebat dia. Jadi dia menyesal Dia mari tu sebab dia malu mata Kalau istilah orang kampung malu mata lah Itu tujuan dia datang Nak tarik balik lah Ingat ni parlimen yang nak tarik balik Tak lah Awak dah kata kita macam-macam Sekarang awak doakan lah kami ha, Itu dia datang doakan Ya Allah doakan lah. Maka nilai tu kadar yang Kita jangka lah kalau ada malam ni mudah-mudahan Kita kena berusaha mendapatkannya Lalu tu kadar ni tuan-tuan kata ulama Dia tak boleh tunggu Dia kena cari Lailatul Qadar perlu dicari. Dia tak boleh ditunggu dan dinanti. Sebab itu memburu satu malam namanya Lailatul Qadar memerlukan kepada malam-malam yang sebelumnya. Kalau tidak ada malam yang sebelumnya, tak akan dapat Lailatul Qadar. Ia bagaikan atlet 100 meter yang telah berlari beratus-ratus kilometer dalam tempoh beribu-ribu jam sebagai persiapan untuk menghadapi hari perlombaan yang hanya mengambil masa tak sampai satu minit untuk jarak 100 meter. Hussein Bolt 100 meter mencatatkan 9.58 saat. Tapi adakah hari itu dia baru berlari? No, dia dah berlari beratus-ratus hari sebelum itu. Beribu-ribu jam sebelum itu. Sebab itu nak mendapat kalau tu kada, bukan malam ni baru tersengih-sengih macam kalau tu kada. Dia dah mula dulu 3 hari yang lepas. Tapi apa yang penting kena cari. Il tamisuha kata Nabi. Carilah. Il tamisuha fil ashr al-awakhir. Carilah dia pada 10 akhir Ramadan. Lailatul Qadri min tasiatin tabqa wa fi sabiatin tabqa wa fi khamisatin tabqa. Engkau carilah malam Lailatul Qadar ni 10 malam terakhir pada 9, 7 ataupun 5 malam yang balance kata Nabi. Hadis riwayat Al-Bukhari. Sehingga kan kata Ibn Omar, Nabi pernah sebut mangkana mutaharriyah. Siapa yang mencari-cari Lailatul Qadar fayataharraha fi lailatis sab'i wa inshirin. Kalau nak cari carilah pada malam 27 hadis riwayat Imam Ahmad. Garis bawahkan perkataan mencari. Garis bawahkan perkataan memburu. Sebab itu Lailatul qadar tak boleh dinanti, perlu diburu. Sebab itu asalnya ada orang tanya, kenapa kalau kenapa buat rahsia-rahsia ustaz? Susahlah kami banyak kerja lain. Nak teka-teka ni kami tak daya. Boleh terangkan je nak terus bila berlaku. Kenapa nabi tu Allah tak terangkan terus bila berlaku kan senang. Bila nak berteka-teki ni Ustaz, kami tak sempat. Kami banyak kerja nak fikir nak berteka-teki ni orang pencen boleh lah cari-cari selesai puzzle apa semua. Kami tak dan. Kenapa tak boleh terangkan saja bila? Biasanya memang Nabi nak beritahu dah bila. Asalnya Nabi nak beritahu dah. Kata Ubadah bin Samid, Haraja alaina Rasulullah wa huwa yuridu an yukhbirana bilailatil qadir. Memang satu hari tu Nabi dah beritahu. Malah hari ni sekarang aku nak buat pengumuman bila berlaku Lailatul Qadar. Sebab hari wukuf Nabi boleh beritahu. Sembilan hari bulan. Takkan Lailatul Qadar tak boleh beritahu. Boleh bincang lah. Malaikat ada semua. Maklumat sulit takkan tak boleh cerita. Ini nak mudahkan umat dia. Tiba-tiba kata Ubadah bin Samid. Fatalaha rajulah ni. Tiba-tiba ada dua orang dalam majlis yang Nabi nak bagi taklimat tu. Dia bertaki. Bergaduh dalam masjid. Kalau bahasa Arab fatalaha ni bukan bertaki, dia memaki. Dia bergaduh sampai tahap memaki hamun, Salin caci, menca, caci mencaci maki. Kharajat wa ana uridu an ukhbirakum bi lailatil qadar. Fatalaha rajulani farufiat wa asa yakuna khairan lakum. Kata Nabi, aku duduk dalam rumah, kan masjid Nabi dekat dengan rumah dia. Ya? Aku dengar kau orang bergaduh-gaduh. Aku keluar daripada pintu, aku dah nak cakap berapa ribu bulan. Tapi disebabkan kau bergaduh, farufiat. Tiba-tiba aku dipadamkan memori ingatan aku. Aku dah tak tahu apa nak cakap. Aku tak ingat berapa ribu bulan. Fa asa lakum. Kalau itu yang terbaik bagi kamu, ambillah. Nabi nak beritahu, kalau kau tak bergaduh tadi, boleh clear aku cakap kepada engkau. Tapi kerana engkau bergaduh sesama engkau, barakah ditarik, aku dah tak ingat lagi dah. Faltamisuha fita si'ati, aw sabi'ati, awil khamisati. Maka kalau begitu lepas kau ini, engkau carilah lalatul qadar ini pada malam 9, 7 ataupun 5 malam yang balance. Hadis riwayat Imam Ahmad. Jadi kata ulama' hadis ini menunjukkan, lalatul qadar asalnya Nabi nak beritahu dah bila tapi tak jadi bagi tahu kerana ada sahabat bergaduh. Itu puncanya. Sebab itu hidup kita jangan bergaduh. Benda bergaduh ni rugi, barakah hilang. Jadi kenapa di dirahsiakan kata Imam Ar-Razi Lalu qadar ini dirahsiakan kerana faktor pertama tadi pergaduhan ketika sahabat nak diterangkan. Yang kedua, hikmahnya adalah supaya kita ni lebih bersungguh-sungguh mencari Lailatul Qadar ini sepanjang bulan. Kalau tidak kita hanya fokus pada malam ganjil saja. Yang kedua supaya kita ni membesarkan seluruh malam, malam, Ramadan dan kita tak hanya target malam ganjil saja. Ada orang malam genap dia ngaji satu halaman. Terawih pun jadi geng 08 sajalah. Tapi malam ganjil terawih 20 dia buat. Siap cari masjid surau mana dia pergi. Ngaji pun satu juzuk sebab dia nak kejar yang ganjil saja. Dan ada pula orang Bila rasa dah dapat lalatul qadar Terus malam lain tak ada semayang dah Contoh katalah malam ni dia dapat lalatul qadar Malam 21 Nanti saya terang lah apa indikator malam lalatul qadar oh, Dia pun oh, dia pun check Oh ini sama lah macam ustaz cakap tadi Wah aku rasa ya yeah dah Oh ya yeah dah lalatul qadar Dia pun doa ya Allah bagi aku wow. Okey lah dia dah dapat malam lalatul qadar Tiba malam esok tak pergi surau lah Malam esok lusat sampai malam raya tak pergi surau Orang tanya, bang kenapa tak pergi semayang dah? Eh dah dapat pergi, pergi buat apa lagi? <laughs> Aku dah dapat dah malam 21 tu. Ha, ah, ini yang tak betul. Kita kalau dapat, jangan tinggal malam lain. Orang makin dapat, lagi banyak ibadat. Sebab itu tanda orang yang bagus ibadat adalah semakin dia mendapat kebaikan, dia beranak kebaikan yang baru. Contoh kalau dia dapat dari tuqadah, dia akan melahirkan kekuatan pula ibadat pada malam-malam yang seterusnya. Macam kita lah Macam mana nak tahu kita punya umrah diterima Allah Macam mana nak tahu haji kita haji yang mabrur Simple saja Kalau balik pada Mekah ada bertambah ibadah Maka itu tanda kita bagus Tapi kalau balik daripada Mekah makin teruk ibadat Tak ada lah Bahasa mudahnya Masa di Mekah Hari-hari pergi masjid haram Balik ke Malaysia Haram pergi masjid ha, Itu tak ada Memang tak mabrur lah jawabnya Betanya engkau kau ni balik pada haji makin teruk tak pergi surau apa cerita? Eh, aku duduk Mekah 38 hari. Ibadat satu semayang seratus ribu enggak tahu. Aku duduk kat sebulan. Maknanya aku punya pahala kumpul kalau aku mati minggu depan Allah hutang pula aku enggak tahu. Jadi kalau aku tambah lagi berapa, berapa banyak pahala tak makan tak habis dia kata. Dia berkira dengan Allah Taala. Ada orang 10 malam yang akhir ni dia pantang nampak benda pelik. Asal nampak benda pelik ha, Lalu tu kodak lah jawab tu ha, Bila tengah duduk bawa kereta pong, nampak benda terbang Oh Quran terbang Lailatul tu Terus buat konten <guruh> Orang kan sekarang demi sesuatu konten Ambil lah gambar Quran tu Padahal kelawar terbang dia tak kenal kelawar Dia lama duduk bandar tak kenal kelawar Ada sekarang ni Pesim pula malam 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 dia pasang Tujuh likur lah malam tujuh likur Pasang pelita malam tujuh likur Pitu likur dia panggil Dia likur ni bahasa Jawa Likur ni maknanya dua puluh Likur Kalau selikur Malam dua puluh satu Jadi dia pasang tu sebab katanya Nak bagi malaikat nampak rumah dia lebih Pada rumah orang lain Tuan-tuan malaikat ni bukan macam kapal terbang Perlu runway nak pasang lampu apa tak Dia kalau dia nak landing, dia landing je. Dia. dia tak memerlukan bila tu Jabatan Penerbangan Awam beritahu turun longitude berapa nanti tak ada. Dia nak turun, dia turun je. Kalau anak-anak nak pasang macam lampu bagikan malaikat turun, baik pasang pokok yang ada lampu macam dekat salam tu. Ah, itu buat ICT tu kan. Tu nampak semua biru, merah, putih. Macam dekat Singapura, Gardens by the Bay, Super Grove, betul pasal Pasang lampu pada atas boleh nampak. Tak, kita pasang tu hanyalah untuk budaya saja budaya mengenang kembali nostalgia mengambil zaman-zaman duduk di kampung kan bukan nak memanggil malaikat malaikat tak perlu kalau itu caranya nak mendapat lailatul qadar tak dapat lailatul qadar dapat laila anak tok qadar saja dapatlah lailatul qadar tak dapat dan tujuannya kata al razi juga adalah nak melahirkan umat yang menghidupkan seluruh Ramadan. Cuma ada hin, Ataupun ada clue yang diberikan oleh para ulama tentang Lailatul Qadar ini berdasarkan hadis-hadis yang masyhur. Sebagai contoh, ada hin yang Nabi pernah bagi Abu Yazid Al-Bustami ni ahli tasawuf atau ahli sufi abad ke-8 Masihi. Dia kata dia jumpa Lailatul Qadar dua kali seumur hidup. Dan dua kali dia jumpa itu semuanya pada 27 Ramadan. Ha, jadi ni memang masyhur lah 27 Ramadan tu adalah Lailatul Qadar. Dalam kitab Haqqa Ikul Hanafi disebutkan, huruf Lailatul Qadar ada sembilan. Kalau kita aja lam ya lam ta marbuta Lailatul Qadar tu ada sembilan. Dan Allah dalam surah Al-Qadar disebut perkataan Lailatul Qadar tiga kali. Jadi sembilan darab tiga, dua puluh tujuh. Jadi ramai kata memang dua puluh tujuh jatuh Lailatul Qadar. Dan kata Ibn Abbas juga kalimat hiya Salamun Hiya Hiya tu balik kepada Lailatul Qadar Hiya ni kalau dalam surah Al-Qadar Dia duduk pada urutan ke 27 Daripada pangkat ayat Jadi ramai orang memang famous lah Mengatakan Lailatul Qadar ni Malam 27 Laitu, Kalau di Mekah malam 27 Ramadhan jam Di Mekah dia punya jam Kalau malam Lailatul Qadar lebih jam daripada musim haji lagi Sebab musim haji Walaupun ada jutaan manusia Tapi manusia duduk bersepah-sepah ada orang duduk di Mina, ada orang duduk di Mekah, ada orang duduk di sebelah uh, Aziziyah dekat dengan Bin Daud apa semua tu. Jadi kita duduk pecah-pecah. Tapi malam Lailatul Qadar, 27 Ramadan, semua orang tumpu di Masjidil Haram. Menyebabkan memang jam luar biasa sekali. Orang semayang bukan atas lantai lagi, lah, atas bumbung kereta pun ada. Sebab dah tak muat lagi lah. Kalau di hotel tu orang semayang dekat lift je. Ya? Dah tak boleh turun ke bawah tu, tak, tak boleh nak turun lah. Dekat lift je kita semayang. Apa tanda-tanda malam lalatul qadar? Tadi saya sebut 27 tu. Mungkin 27. Takut malam ni dah lalatul qadarnya. Apa tanda dia? Simple saja. Dulu orang selalu kata malam lalatul qadar ini. Dia apa nama. Kopiah kalau sangkut pada pokok. Bila dah habis ambil ismayang. Tengok kopiah atas pokok. Maknanya pokok tu tunduk. Kalau pokok ketapang tuan-tuan. Kalau dia bangun memang tinggi betul. Ada yang kata air itu berubah menjadi ais. Dibuka paip lama-lama ambil air, air itu jadi keras begitu. Adakah begitu caranya? Da. Dia Lailatul Qadar ini dia ada tanda-tanda dia. Dalam riwayat Ibn Abbas disebutkan, Lailatul Qadri Lailatun Samhatun Talaqatun Laharatan wala baridatan tusbihu syamsu sabihatuha daifatun hamra. Pertama disebut Lailatul Samhatun. Lailatul Qadar itu malamnya adalah malam yang sangat lembut. Apa makna malam lembut? Malam yang sedap. Malam yang memberi ketenangan pada kita. Talaqatun, malamnya itu talaqah, cerah, tidak terlalu gelap sangat. Yang ketiga lah haratan wala baridatan. Malam tu tak terlalu panas dan tak terlalu sejuk. Maknanya tak perlu tuan-tuan pakai baju tebal untuk nak duduk di luar rumah kerana sejuk ataupun terlalu panas sangat sampai terpaksa pakai singlet saja. Dia relax lah pakai jubah begini pun boleh duduk. Kemudian tusbihu syamsu sabihatuha. Waktu siang esok mataharinya bersinar agak lemah. Hamra dan mataharinya agak kemerah-merahan. Ini riwayat At-Tayalisi dan juga Al-Bayhaqi dalam kitab Syu'abul Iman. Jadi tanda-tanda ini tuan-tuan boleh perasan dia adalah malam yang lain daripada malam yang kebiasaan kita ada. Mungkin malam-malam Ramadan yang biasa tuan-tuan duduk luar rumah kita tengok kita rasalah lah ini bukan Lailatul Qadar. Tapi pada malam Lailatul Qadar kita rasa tu malam Lailatul Qadar. Mungkin anjing yang selama ni menyalak anjing jiran kita ke bukan memang mekak lagi tetapi malam tu anjing tu jadi warok pula anjing Diam, dia. Kita pun heran. Ataupun mat-mat rempik selalu malam-malam ni brong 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 dia main exhaust dia. Malam tu tak. Ha dia ada indikator tu Lailatul Qadar agaknya ni. Ha dia jadi begitu. pun biasanya kita malam malam-malam biasa ni kita dengar orang main Mecon ke pam pam Malam tu dia jadi tenang saja. Ha itu antara indikator Lailatul Qadar. Cuma kita di Malaysia ni bersyukur lah tuan-tuan ya. Kita punya duration untuk nak mencari Laitul Qadar panjang. 10 jam 40 minit kurang lebih. Sebab kita di Malaysia malam kita ini ada masa yang selesa lah untuk memburu Laitul Qadar. Kita start pukul 7 suku lah kurang lebih sampai 5.55 pagi. Itu adalah range masa untuk cari Laitul Qadar. Kalau habis terawih 10.30 sekalipun Kita masih ada 7 jam 4 minit lagi Sebelum datang subuh Artinya masa panjang Bayangkan Kalau kita duduk luar negara Rakan-rakan kita yang duduk luar negara Macam di London Malam pendek 6 jam 6 jam 13 minit Pendek sangat Makna 8.57 sampai 3.10 Itulah masa yang mereka ada Kalau insya Allah minit malam 10.30 baru start semayang Dia orang semayang 8 rakaat Sebelah lebih baru habis Semayang terawih Tinggal dia 3 jam lebih lah nak semayang subuh. Tak panjang masa malam dia. Kalau di Iceland, malam cuma 2 jam 40 minit. Lagi teruk. Dia berbuka pukul 11.32 malam. Semayang subuh pukul 2 suku pagi. Bawa kejauh-kejauh nak dapatkan Lalatul Qadar. Kalau di 90 degree north, North Pole. Lagi huru hara. 187 hari. 24 jam mereka akan hadapi. Sunlight. 24 jam sunlight. 163 hari 24 hours darkness kalau di Atik, di Kutub Utara 6 bulan, start daripada Jun sampai Disember, 24 jam siang mereka puasa kadang-kadang, 3 hari betul-betul, tak ada bulan, tak ada malam langsung, tak ke pening kepala, kadang siang sepanjang hari, ada masa malam sepanjang hari baik itu kita di Malaysia ni Tuhan nak bagi kita peluang sebenarnya cari lalat tokadar sebanyak mungkin kalau tuan-tuan jumpa lalat tokadar, apa tuan-tuan nak buat Pertama sekali kalau tanya saya Kalau tuan-tuan jumpa Dato' Qadah Jangan cerita pada orang Ini musim-musim orang gila konten Semua benda nak cerita Hi guys Hi guys Saya nak kongsikan Malam tadi saya jumpa oleh Dato' Tuan-tuan tengok komen Semua ketawa, ketawa Ketawa, ketawa, Emoji semua ketawa Orang takkan percaya kita Sebab itu kalau jumpa oleh Dato' Jangan cerita ke orang Diam Dalam kitab Al-Fatuh Al-Bari Karya Ibn Hajar dan kitab Majmuk karya An Nawawi disebutkan kita kalau dapat nikmat yang rare, yang pelik-pelik ni, jangan cerita pada orang. Contohnya tuan-tuan mimpi jumpa Nabi, tak payah cerita lah pada orang. Walaupun real mimpi tu. Apa sebab tak boleh cerita pada orang? Siapa nak percaya? Isteri kita pun gelak. Lapan rakaat, lapan harakat gelak. Ha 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 gelak. Abang jumpa Nabi, ha dia gelak. Macam mana dia dia akan gelakkan kita kerana Awak mana layak jumpa Awak main subuh pukul 8 Nabi mana awak jumpa Jadi lebih baik tuan-tuan Rahsia kelah saja Diam je lah Itu isteri kita tu apa tahu lagi Kawan-kawan kita Engkau rokok sama pun tu Nabi mana Nabi mana engkau jumpa Orang akan gelap Padahal itu mimpi Itu turning point Kita nak jadi orang baik Baik tak baik cerita je lah Kata Imam Nawawi, Tengok cara Nabi Yaqub, ya, ya bunayya la taksus ru'ya ka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Ingatlah ketika Nabi Yaqub berpesan pada anaknya, wahai anakku, jangan kau ceritakan mimpimu itu kepada adik-beradikmu. Nescaya mereka akan membuat kebinasaan padamu kerana syaitan itu musuh yang nyata bagi manusia surah yusuf ayat yang kelima. Baik tu ada masa benda-benda baik yang kita dapat ni tak payah cerita pada orang. Antaranya kalau tuan-tuan berjumpa Lailatul Qadar. Walaupun kita excited nak share tapi ingatlah mungkin sharing tuan-tuan nanti akan jadi bahan ejekkan orang. Padahal tu benda tu real pengalaman peribadi kita. Kita nak explain lebih pun tak pandai. Tapi sebab kau orang mengukur kita punya nano laro kita. Muka <mengkau> lelah tu kau dah. Ya kau. Orang jadi petikai. Jadi lebih baik. Tuan-tuan simpanlah itu sebagai kenangan abadi kita. Kalau kita kita cerita pun orang tak percaya susah juga. Tuan-tuan baik diam saja lah. Esok lusa ni akan ada lah. Dia start 10 hari tak last ni. Hari-hari akan ada orang buat confession. Jumpa lelah tu kau dah. Dia akan beritahu, oh, Ustaz ada dah malam tadi saya jumpa. ada. Malam esok lusa sampai. Ada orang kadang dia jadi down tu. Alamak, dia dah jumpa. Aku malam tadi time tu lah aku tidur lah. Ilaha illallah. Pada setiap malam aku tak tidur. Time malam tadi lah aku tidur. Hantu raya betul ada Dia, dia, pun down begitu ya. Jangan down lah. Sebab itu, apa amalan yang bagus? Untuk malam tu kadang ni saya share dengan tuan-tuan. Supaya jangan down. Sebenarnya Buatlah apa saja amalan Termasuk tidur Apa juga amalan InsyaAllah dapat ganjaran Kau tuan-tuan atau puan-puan Malam Contohlah malam ni lalu tu Kebetulan pula malam ni pula tengah menggentik kuih semprit. Anak cucu nak balik. Kita pun ni lah ada masa buatlah semprit. Rupa tengah buat kuih semprit tu pula lalu tu Don't worry. Puan-puan akan dapat pahala. Gente kuih semprit seribu bulan Eh bukan senang Seribu bulan buat kuih Pahala lah tu ha. Macam driver bus Selalu tanya saya Ustaz kami ni rugi ha? Malang dari Tokoda Bawa penumpang Takkan nak berhenti intikah masjid Untunglah orang pencin boleh duduk masjid Kami ni kerja Hantar orang balik Kelantan Akan nah, keluar cerita sopak sonen pula kan Hantar orang passenger ni Bawa bah ikut highway Macam mana nak ibadat Tak apalah bang Awak takdir tengah bawa bas Laylatul Qadar Awak dapat pahala bawa bas Seribu bulan Dapat pahala ha, Macam yang tidur tadi pun sama jugalah Tuan-tuan <todak> Katalah Allah mengantuknya malam ni Ya Allah buat pula aku makan lebih Allah menyesal Menyesal eh pulak dah Menyesal tak apa, manusia buat macam mana? Doa ya Allah, aku nak tidur sangatlah. Jadikanlah tidur aku ibadah ya Allah. Bacalah Quran sikit. Tidur. Tuan-tuan dapat pahala tidur seribu bulan. Nak <tid> tidur seribu <tidur> bulan. <tid> Asal <Asyik tid> jangan buat maksiat dah lah. Datanglah malam ni nak pergi karaoke pula la ilaha illallah. Memang kata lama tak karok kita, jangan karok sekali. Tiga lagu dah lah. Baiklah, tiga lagu je. Ya, ya, masih tu lelot goda. Ah ha, dapatlah seribu bulan karaoke tak pasal-pasal. Rugi pasal. rugi rugi apa ya rugi sebenarnya. Dalam kitab Lataiful Ma'arif, pernah Juwaybir dia tanya kepada Ad-Dhahak. Ara'aitan nufasa wal haida wal musafir wal naim Lahum fi qadar nasibul. Ada orang tanya kepada seorang ulama, bagaimana pendapat tuan guru? Kalau seorang wanita yang tak boleh semaya atau orang yang musafir, bawa bah. Atau orang yang tidur pada waktu malam. Adakah mereka juga berhak mendapat Laylatul Qadar? Jawab Abdul Haq, na'am. Kullu man taqabbala Allah amalahu. Sayu'tihi nasibahu min Laylatul Qadar. Ya, semua orang yang Allah terima kebaikan mereka, itu dikira mendapat Laylatul Qadar. Asalkan kau buat kebaikan. Jangan buat kejahatan. Berdating misalnya. Itu tak bagus. Jangan malam Lato Qadar berdating dengan tunang tak sesuai. Sebab itu kita jangan buat jahat lah malam Lato Qadar. Ataupun melengok Netflix. Tengok Netflix tak salah. Tengok cerita Tok Senonoh tu yang salah. Tengah-tengah tengok filem tu ada babak hero tengah bercium. Masa bercium tu lah Lato Qadar. Ada dapat melengok orang bercium seribu bulan. Tak, tak pasal-pasal. Janganlah buat benda tak senonoh. Buat benda yang baik. Apa sajalah. Kita nak etika serupa orang macam Sri si -si Petaling. Tak mampu kita. Geng-geng Sri Petaling sebulan duduk masjid tuan-tuan. geng tasbih. Allah Allah, Allah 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 Masya Allah. Masya Allah. Kita tak mampu. Kita kerja. Bisnes ada benda susah. Kita hormat orang yang ada masa begitu. Tapi kita minimum. Janganlah buat maksiat malam lelaki tu kodak. Jadi orang baik pun badan lah. <laughs> jadi orang baik. Duk jadi orang baik. Kata Syekh Atiyah Saqar. Ni seorang ulama di Mesir lah. Wa fi hadis <laughs> Ibn Abbas. Anna nuzulil malaikati fiha annahum yamuruna ala kulli qa'imin wa qa'idin wa musalli. Wa zakiran yusallimuna alaihim wa yakmaluna ala du'a'ihim fa lahum. Dalam hadis Ibn Abbas disebutkan. Pada malam lalatukadar malaikat turun. Maka semua orang pada malam itu yang sedang kiam. Kiam ni maksudnya sedang berdiri semayang lah. Ataupun sedang semayang, sedang duduk, sedang berzikir, sedang baring sambil zikir. Apa saja kedudukan mereka, malaikat doa untuk orang ini, mohon ampun untuk dia. Selama mana dia buat baik. Nah, itu yang garis bawah kan, buat baik. Kalau kebetulan tuan-tuan... Malam ni tengok YouTube ceramah. Ah, ha tu sedang buat baik lah. Tapi kalau malam ni buka YouTube lagu-lagu raya eh, kerja ni. Eh. Alamak, alamak tu. Alamak, eh. alamak, alamak. Alama. Raya, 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 raya. Walala, lagu raya eh, kerja eh. Dapatlah ibadat menengok lagu raya seribu bulan. Jadi malam ni buat benda elok-elok sajalah. Ha ah, begitu. Yang buat kuih, kan buat kuih bagus. Bagi orang makan, nak cucu orang balik kan. Nak balik raya minggu depan, sibuk tok mak, tok mak, tok nenek, nenek, atuk, cacau. Nak makan kuih raya lah, atuk buat Kita pun buat lah. Tengah buat, lalu tu Dapat pahala. Tetapi kalau tanyakan saya, tanya pandangan saya, biarlah kita malam lalu tu dah ni, buat ibadat yang lain dari biasa. Ha, jom kalau tanya saya. Lain daripada kebiasaan. Buat kuih? Biasa dah. Ataupun... Menengok YouTube? ceramah, Biasa dah. Berzikir? Biasa dah. Kita buatlah yang lain sikit daripada kebiasaan. Apa dia yang lain daripada kebiasaan? Nombor satu. Iktikaf. Ha, ini kan jarang buat. Jadi pada malam-malam dalam tokoda... Nak cari tokoda ini kita beriktikaf lah di masjid. Cari mana-mana masjid, iktikaf. Tapi hmm. iktikaf ni dia tak boleh iktikaf start daripada lepas insyak sampai malam 10.30 balik. Oh saya dah iktikaf dah. Itu iktikaf biasa. Iktikaf ni iktikaf yang sunat Nabi buat. Iaitu bermula pada waktu subuh. Kata Aisyah radhiyallahu anha. Kan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jika arada ayat takif salal fajri, semua dah kalafi Nabi kalau nak mula etikaf dia semayan subuh, dia start daripada subuh tu etikaf dia. Jadi kita macam hari ni hari tak kerja boleh lah buat. Pada esok lusa susah sikit lah. Baik tu orang yang betul betul nak cari lah tu kada, dia memang ambil cuti betul Macam saya di jabatan mufti dulu mufti saya dulu, Datuk Sri Abdul Rahman, Datuk Abdul Rahman Osman. Dia setiap tahun Amalan dia 10 Ramadhan Akhir Dia akan ambil cuti Amalan dia Daripada awal lagi Dia 10 Ramadhan Akhir Dia ambil cuti Buat surat lah Buat surat Antau ke pengelola berjaya Antau ke Jemaah Pangkuan Negeri Sebab kan mufti Kerja dengan tuanku kan Jadi tuanku nak berbuka apa Mufti kena ada Tapi dia minta Pengecualian Untuk 10 Ramadhan Akhir Dia duduk betul di masjid Sampai pagi raya Orang oh, tu tak, ter tak terbuat Dia kita Tak terbuat saya memang tak boleh buat lah saya bila dia cuti saya kena kerja. Saya mengganti tempat dia. Ha, tak adalah dapat pahala niat sajalah. Dah takkan dua-dua intikaf siapa nak baca doa pula. lah. Ha, tak adalah. Jadi saya menggantikan kerja dia. Itu ha, tuan-tuan kalau ada masa lapar bolehlah buat. Daripada pagi sampai raya. Wah ha, tak terbuat lah. Nabi memang tak tinggal intikaf. Kata Aisyah anan Nabi SAW. Kana ya'takiful ashral awakhir min Ramadan Hatta tawaffahu Allah Suma takafa azwajahu azwajuh min ba'di Nabi di akan etika 10 terakhir Ramadan Sampailah habis Dan sampai dia wafat itu amalan dia Dan selepas dia wafat isteri dia pulak sambung benda yang sama Cara etika macam kita biasa faham etika ni adalah Masuk masjid baca signboard yang atas tu nawai tu iktikaf fi masjid itu iktikaf hari biasa Di iktikaf Ramadan ni dia kena panjang sikit lah lain sikit daripada pagi sampai malam ada soalan perempuan boleh tak iktikaf di masjid perempuan ni dia boleh iktikaf di masjid tapi dia akan membuatkan susah banyak pihak Terutama anak-anak dia -anak yang lapar di rumah nak berbuka. Mak tak balik-balik. Mak -balik. <laughs> tak balik-balik. Banyak -balik. intikah di masjid tak balik-balik. Susah. Sebab itu setengah ulama mengatakan. Orang perempuan lebih baik itikahnya itu di rumah saja. Sudah memadai. Itikah di rumah. Tapi kalau dalam mazhab Hanafi. Rumah pun kena buat bilik khas. Jangan asal di rumah je itikah. Dah. Dia kena buat satu bilik khusus. Sebab Intikah ni dia tak boleh putus. Sekali kita intikah tak boleh keluar-keluar. Jadi puan-puan bolehlah di rumah. Start malam ni cari satu ruang dalam rumah kita. Mungkin dekat ada store bawah tangga tu ke. Alihkan barang-barang. Sembuh-sembuh lah pewangi MBPO sikit. Letak tikah. Uh, duduklah bawah tu. Kabur ke kucing. Jangan kau duduk sini. Aku pula duduk sini. Aku nak aje. Puan-puan ni nak Boleh? Dia kira, kata budak-budak sangat Aci. Aci, lah. Aci, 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 Boleh duduk di kawasan rumah kita. Ataupun, ada setengah orang dalam bilik dia tu, dia buat satu ruang kecil, surau. ada ha, dia duduk surau situ. Tuan-tuan ha, tak boleh, ini untuk orang perempuan Tuan-tuan kena pergi masjid. Ini untuk orang perempuan. Yang penting kita, dari tu keadaan ni kita carilah. Buatlah apa amalan-amalan yang terbaik. Macam tadi kita sebut, Nabi itu dia etikah. Bagi kita selain pada banyak Banyakkan juga berdoa Dianjurkan untuk kita malam-malam ni berdoa begitu. Sebab itu Aisyah dia pernah tanya Ya Rasulullah Andailah malam ni bertepatan dengan Lelatul Qadar Apa yang perlu saya bacakan Ya Rasulullah Nabi berikan doa yang spesifik Quli Allahumma innaka afun tuhibbul afwa Fa'fu'anni Ya Allah, engkau maha pemaaf Engkau menyukai maaf Maka maafkan aku Jadi bahasa mudahnya Malam-malam Lailatul Qadar Banyak-banyakkan berdoa Banyak-banyakkan membaca Apa juga panjatkan permintaan Kepada Allah SWT Selain daripada kita Melakukan Qiyamulail Atau melakukan Semayam malam, itu terpulang Tetapi sekali lagi Barang perlu saya ingatkan Sekali lagi, Lailatul Qadar tak mesti 27 hari bulan. Itu barang perlu diingat supaya tuan-tuan nanti jangan tak apalah ustaz bagi malam ni kita simpan dulu 27 esok kita am. Dak, takut malam ni dah malam Lailatul Qadar. Bahkan kalau ikut perbahasan ulama berdasarkan hadis, -hadis Lailatul Qadar itu malam pertama Ramadan dah berlaku. Boleh berlaku Lailatul Qadar. Dan itu berdasarkan hadis kalau ikut uraian daripada Imam Ibn Qasir dalam tafsir Quran Al-Azim hi, daripada dihikayatkan daripada Abu Razin Al-Uqaili radhiyallahu anhu yang mana sahabat bercerita disebutkan Lailatul Qadar pernah berlaku pada first Ramadan dan ada juga riwayat daripada kata Imam Ibn Qasir Lailatul Qadar berlaku pada malam 17 Ramadan malam nuzul Quran berlaku Lailatul Qadar dan ada juga disebut malam 19 Ramadan dan ini adalah pendapat yang dihikayatkan daripada Ali bin Abi Talib, Ibnu Mas'ud dan juga Zaid bin Sabit radhiyallahu anhum ajma'in. Dan ada juga riwayat berlaku pada 23 Ramadan. Ini berdasarkan riwayat daripada Abdullah bin Unais. Kita malam ni 21, 22, 23. Kemudian ada juga riwayat menyebut Lailatul Qadar daripada Abu Sa'id Al-Khudri menyebutkan Lailatul Qadri Lailatul Arba'in wa Ishrina dan itu qada itu berlaku pada malam yang ke-24 ni dalam musnad at-Tayalisi. Ada juga menyebut dia berlaku pada malam ke-25 Ramadan dan itu ada riwayatnya daripada Abdullah bin Abbas. Ada yang menyebut 27 Ramadan ni yang paling masyhur sekali lah yang ramai orang cari. Dan ada juga yang mengatakan pada malam 29 Ramadan. Tahun ni kita puasa 29 sajalah. Mana kami Jabatan Mufti dengan Jabatan Ukur dan Pemetaan Malam tu tak tahu berapa orang staff yang boleh datang Sebab malam istiwa malam tu lah raya juga Saya ingat dengan Timothy sajalah yang adanya Anak-anak buah semua dah malam raya dah semua dalam kereta semua dah Jadi insya Allah malam ni anak bulan kita malam raya Tak ada dah raya nak mengejut-ngejut ni dah beritahu awal ni akan, Alama alamak, alamak apa aku dah cakap masa ni dah Malam istiwa tu adalah malam raya sebab kita 29 sejauh tahun ni Kemudian apa lagi? Jadi ini persiapan-persiapan kita lah dalam memburu Lailatul Qadar. Dia sebenarnya saya nak ceramah lebih lagi masanya. Tapi sebab makanan dah kuat sangat bau tuan-tuan. Kita dia tak khusyuk lagi dah. Dia semayang dengan apa juga ibadat. Dia bila datang makanan kita akan utamakan makan dulu. Dia, dalam semayang sekali pun kan. Iza hadarul asyak wa uqimati salah fabda'u bil asyak. Sekiranya waktu semayang dah masuk Dan makanan dihidangkan Tuan-tuan utamakan mana? Makan ke semayang? Makan dulu Nabi sebut Fabda'u bil asyak Makan dulu Baru semayang Apa sebab? Khusyuk Macam ni kan dah bau black pepper Saya ingat black pepper Mash potato Tak Mash, mash potato ni bau tak Mash potato Kambing lah saya ingat ni Kambing ni kita teka-teka lah Sedap teka meleka ni tuan-tuan Yang penting western punya bau sekarang Jadi kita berhenti setakat tu sajalah Kita punya ceramah Sebab Lagipun sunat hukumnya Kita berbuka puasa ni Duduk depan makanan awal Sunat hukumnya Kata 7.20 berbuka Dalam 7.15 itu kita duduk Nengok makanan Kenapa? Dia melatangkan rasa syukur Bila kita mencicip makanan tu nanti mana bila makan Ya Allah ni lah yang aku duduk bau sepanjang Tazkirah tadi <SILEN> Dapat juga awak kan muak -muak. ah ha, Dia syukur lebih jadi untuk esok lusa pun tuan-tuan jadikan amalan Sebelum berbuka sunat duduk Jangan lepas asur duduk dah Angin perut uh, uh, Angin perut Duduk Tara-tara ni okey lah duduk lepas ni kan Jadi saya kira sekadar itulah saja Sembang-sembang cerita-cerita kita pada malam ni Sebab kita ada acara lagi selepas ini Saya mengucapkan ribuan terima kasih Di atas segala undangan yang disampaikan kepada saya Untuk datang ke majlis ini Dan sebelum kita berpisah Kita nak ambil kesempatan Memanjatkan doa dari sahabat kita Yang hari ini saya dipahamkan Merupakan ulang tahun kelahiran dia Hari jadi dia pada hari ini Kalau orang, -orang Melayu panggil dulu Hari puja umur Hari puja umur jadi dia meminta untuk kita mendoakan kesejahteraan dia pada hari baik bulan yang baik ini. Jadi sama-samalah kita berdoa untuk majlis kita ini diberkati Allah dan kepada sahabat kita ini hidup umur berkat diberikan berkat umurnya mudah-mudahan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin salatan Tukhrijunabiha min zulumatil wahmi. Allahumma tawil umruhu wa sahih ajsaduhu wa nawir qulubuhu wa thabit imanuhu wa ahsin a'maluhu wa wasi' arzuquhu wa ilal khairi wa ala syarri wa qdi hawaijuhu fid dini wal dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir ya allah panjangkanlah umurnya sihatkanlah tubuh badannya terangkanlah hatinya tetapkanlah imannya molekkanlah amalannya Luaskanlah rezekinya Dekatkanlah dia dengan kebaikan Jauhkan dia daripada sebarang kejahatan Sepenuh hari jadi Kabulkanlah segala doanya Sama ada dalam urusan agama Dunia ataupun akhirat Sesungguhnya engkau maha berkuasa Atas segala sesuatu Subhanakallahumma wa bihamdika Nashhadu an la ilaha illa anta Nastaufiruka wa natubu ilaik Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum Sekadar itu, saya sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih atas undangan. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga kita bertemu pada lain-lain kesempatan. Sebelum berpisah, ingat, kurangkan juadah, tingkatkan ibadah. Wa bilahi taufiq wa lidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والله اعلم